kita sambung uh, um, perbincangan pengangkutan dalam manusia dengan salur darah ya. Eh. lepas bintang jantung kita dah bincang sel darah kita masuk salur darah dan salur darah ini juga merupakan ulang kaji saja daripada form 3 eh, form 3 kan mendengar rendah lah saya tak ingat form berapa tapi uh, salur darah ini kita tahu dia terdiri daripada tiga yang penting iaitu arteri, kapilari dan vena. Okey, sebagaimana yang kamu pernah belajar dulu. Dan arteri ni saya ingatkan semula arteri merupakan salur darah yang keluar daripada jantung. Dan vena adalah salur darah yang pergi ke jantung daripada badan. Jadi biasanya bila kita lukis arteri dan vena, arteri ini akan datang daripada jantung. Sebab dia keluar daripada jantung. Eh? Dan sampai ke sampai ke sel badan Okey, dan kamu tengok darah dalam arteri ni merah kerana dia beroksigen. Kemudian bila sampai ke sel badan, okey, warna merah itu bertukar kepada biru sebab di sel badan oksigen di dalam darah telah diambil dan darah tadi oksigen akan diangkut balik ke jantung melalui vena. Jadi aliran dia tu beginilah. Okey, jadi ini arteri uh, capillary ya, sel darah pada bahagian salur darah pada sel badan biasanya halus ya eh? dan juga vena dan cuma satu tambahan dua lah tambahan okey arteri ini bila disampai kepada uh, sel badan salurnya makin kecil ya eh? biasanya dia ada cabangan cabangan yang makin kecil sebelum sampai ke capillary ini kita tengok arteri akan masuk ke salur ini yang kita panggil arteriol baru ke capillary dan sebelum dia masuk ke vena dia lalu satu lagi salur darah yang besar sikit daripada capillary, nama dia venule dan barulah dia masuk ke vena. Okey. Ha, jadi kalau kita secara ulang kajinya ya. Okey. Okey, arteri adalah satu salur darah yang mengangkut darah keluar dari jantung. Okey, fungsi arteri adalah mengangkut darah Uh, dengan cepat pada tekanan yang tinggi Okey. Ini nanti kita akan lihat ciri-ciri arteri Di mana arteri itu dia mempunyai dinding yang tebal Okey. Kemudian uh, sebagai ulang kaji juga Kenapa arteri dinding dia tebal Sebab arteri ini biasanya mengangkut darah daripada jantung Jadi bila jantung tu pam, darah tu keluar dari jantung Dia akan masuk arteri Jadi kalau arteri itu nipis dinding dia Takut nanti koyak Okey. Ha, jadi nanti kita tengok. Ini semua ulang kaji sahaja ya. Okey. Aorta adalah arteri utama yang meninggalkan jantung. Ha? Arteri mengembang apabila menerima darah yang keluar daripada jantung. Jadi dia ni arteri yang kenyal menghalang arteri daripada pecah akibat darah bertekanan tinggi mengalir melaluinya. Jadi secara ringkasnya beginilah sebenarnya. Okey, kalau ini jantung, okey, kita tahu yang keluar di sebelah sini, sebelah kiri ni ada aorta. Okey, darah daripada ventrikel kiri ni nanti dia akan naik, dia pergi ke aorta. Okey, jadi bi aorta ni darah bila darah dipam keluar daripada jantung, aorta ini sebenarnya mengalami tekanan yang tinggi. Awak bayangkan satu pam, dia pam darah, darah tu keluar pancut ikut aorta itu. Jadi aorta itu merupakan satu arteri dan arteri memang memerlukan dinding yang tebal supaya dia tahan tekanan itu. Okay. Dan aa, sebagai tambahan, okay, di sini disebutkan juga arteri bercabang menjadi salur kecil yang lebih Uh, kecil yang disebut arteriol okay, Sebelum sampai ke tisu badan Ini yang saya sebut tadi ya. Ha, dan akhir sekali dia ke capillary Jadi macam saya kata tadi lah Daripada arteri, arteriol, capillary Kemudian dia keluar venule dulu Baru vena ha, Jadi oppositenya samalah uh, Di sini ada penerangan mengenai vena Okey. Ha, dan vena ini kita tahu vena ini membawa darah kembali ke jantung. Eh. Dan darah yang di dalamnya adalah darah terdioksigen. Ha, jadi dan capillary pula adalah menghubungkan. Ada Dia sebenarnya berada di antara. Uh, dulu kita kata kapilari ini berada antara arteri dengan vena. Tapi sebenarnya selepas arteri itu ada arteriol dulu. Baru capillary, Kita ada venule. Baru ada vena. Eh. Okey. Jadi, pertukaran gas, apa ke dalam sel, nutrisi semua tu berlaku di capillary inilah lah antara capillary dengan sel badan, eh. Okey, cuma kita nak imbas semula, okey, perbezaan arteri capillary non-vena, okey. Jadi, perbandingan seperti masa fong tree juga, kita bezakan dari segi dinding lumen. Lumen ni apa? Liang dalam capillary tu, okey. Ha, sama ada-ada injak atau tidak, tekanan darah dan sebagainya, okey. Jadi, kita... Uh, revision saja. Okey, jadi arteri ni okey, dia sebenarnya sebenarnya arteri dengan vena ni kalau kau tengok rajah ni eh, kalau tak payah tengok bahagian ni, kita tengok bahagian ni je bawah ni, bahagian sini, bahagian sini bahagian sini. Okey, jadi kalau saya ada dua salur darah lah. Okey, saya lukis dua salur darah gini. Okey, ini satu, ini satu. Awak anggap samalah, ini nampak tak apa sama. Okey. Sebenarnya kalau saya kata satu satu Salah satu daripada A dengan B ni Satu arteri satu vena Macam mana awak nak teka okay. Kalau kita tengok daripada luar Kita memang tak tahu yang mana arteri mana vena Kalau dia tak bersambung pada jantung lah Kalau dah sambung jantung kita boleh tahu Ini auta dan sebagainya Tapi kalau kata kita, kita snapshot gambar Salur darah tu saja. Okey, antara A dengan B kita tak boleh declare yang mana arteri yang mana vena sebab dari luar nampak sama. Melainkan kita buat keratan rentas kita potong, kita dapat kerata rentas. Ha, jadi, bila kita tengok daripada bahagian atas tu, kita akan dapat bentuk nampak tak? Ini kita ibaratkan ha, ha size saiz ni sama besar. Kalau daripada luar dia sama besar. Cuma kalau arteri dinding tu tebal. Ah ha, dinding ni. Lumen ni lubang lah. Lubang tempat laluan darah tu. Sel-sel darah. Sel darah merah, eritrosit, likosit semua lalu dalam salur tu. Tapi dinding ni tebal. Ah ha, lumen ni lubang. Lumen ni maksudnya lubang tu lah. So, dalam vena, dindingnya nipis dan lumenya besar. Ha, kapilari kita tahulah kapilari ni dinding dia setebal satu sel dan lumennya bahagian dalam tu lah. Cuma di sini kalau kita tengok arteri dengan vena, bila dinding tu tebal, kalau daripada luar dia nampak sama. Okay, kalau daripada luar nampak sama, jadi kalau kita potong, kalau saiz dinding ataupun ketebalan dinding tak sama, maka kalau dinding tu tebal, lumen dia akan jadi sempit. Ha, kecil. Kalau kita potong, kalau dinding dia nipis, lumen dia besar lah. Sebab dari luar dia nampak sama. Kan? Okey. Jadi, untuk kapit arteri, lumen dia kecil, dinding dia tebal. Untuk vena, dinding dia nipis, jadi uh, lumen dia besar. Ya, okay. ni ini lumen. Okey. Dan, um, jadi, uh, ini penting sebab, dinding yang tebal ini diperlukan oleh arteri untuk tahan tekanan. Okay, jadi awak tengok sini ya. Tekanan darah di arteri adalah tinggi sebab setiap kali darah melalui arteri, dia datang daripada jantung yang baru dipam. Jantung tu pam darah tu lalu. Jadi tekanan darah arteri tinggi. Okey, di vena ni kenapa tekanan dia sangat rendah? Sebab awak oh, bayangkan ya. Eh. Okey, ini daripada jantung. Darah tu baru kena pam, dia lalu dekat arteri. Jadi tekanan dia tinggi. Kemudian dia akan lalu kapileri. Okey. Darah tadi bila dia masuk capillary, tekanan dia akan Berkurang sebab dia perlahan-lahan tekanan dia berkurang sebab salur darah ni kecil Jadi kalau daripada satu sal, uh, kawasan yang salur darah dia kecil Masuk balik ke satu salur darah yang besar Dia tidak akan ada tekanan Sebab apa? Daripada salur kecil pergi ke uh, salur yang besar Awak bayangkan macam lah. Kalau kita, kita ada 10 rumah okay, 10 rumah, masing-masing ada longkang Longkang-longkang uh, daripada 10 buah rumah dan air longkang tu masuk ke dalam parit yang besar tu. Jadi parit yang besar ni tak ada masalah. Dia tidak ada tekanan yang tinggi sebab dia saiz dia besar. Jadi walaupun ada 10 longkang masuk ke dalam parit yang besar itu tapi dia kurang tekanan sebab parit tu uh, longkang tu kecil. Kecil saja. Jadi air yang masuk tu sikit. Tekanan dia rendah. Jadi masuk ke dalam longkang yang besar tentulah tak ada tekanan ataupun tekanan dia sangat rendah. Malah tekanan dalam vena ini lagi rendah daripada tekanan dalam kapilari. Jadi kat sini kita tengok tekanan darah tinggi dalam arteri, rendah dalam kapilari, sangat rendah dalam vena. Jadi di sini aliran darah kalau arteri kita dah tahu dari jantung ke seluruh badan. Uh, kalau vena ni dia kembali ke jantung dan kapilari ni sebenarnya menghubungkan antara arteri dan vena. Jadi kapiler ini biasanya antara arteri dan vena, tapi sebenarnya antara tu pun ada arterial dengan venial eh? Okay, so ini ulang kaji saja. Kita nak banyak beza. dan ini, ha, ini bayangan lah. Kalau kita cuba lihat, inilah. Ini, ini lumen dia besar. Jadi dinding dia, ha, mimpi, dinding dia. kita ada otot ya. Sebenarnya selalu darah ni. Kalau kita tengok bahagian dinding dia. Okey, bahagian dalam sekali lumen yang paling dekat dengan lumen nama dia endothelium. Kemudian kita ada otot licin dan belah oh, ujung uh, di luar sekali tisu perhubung. Sama juga dengan uh, vena. Cuma ketebalan. Uh, ketebalan otot itu mungkin berbeza lah sebab vena ni dinding dia nipis. Maka otot licin dia kurang lah. Yang ni arteri ni uh, otot licin ni tebal sikit. Okey, kerana uh, dinding dia lah. Jadi otot dia lebih sikit lah Jadi lebih tebal lah berbanding dengan otot pada vena eh. Okay so lapisan tu adalah endotelium Otot licin dan tisu perhubung bahagian uh, paling luar Jadi kat sini kalau kita tengok rajah ni Luar ni tisu perhubung Okey, okey. Ini bayangan di mana di dalam lumen itu terdapatnya eritrosit, ya. Jadi lumen ni sebenarnya lubang tempat eritrosit tu lalulah. Yeah. Jadi mikroskop elektron pengimbas menunjukkan keratan rentas arteriol. Ha. ini dia cuba buat keratan rentas ke arteriol ni, dia potong buat keratan rentas pembesarannya 4000 kali. Ya. Yeah. Okey. Jadi ini sebenarnya aa, secara ulang kaji cuma tambahannya hanyalah pada arteriol dan venio dan awak ingat baliklah ha. ada satu lagi saya terlupa tadi injap. Okey. Dalam arteri tidak ada injap. Okey, cuma satu eh awak kena ingat balik. Tiada injap kecuali injap sabit di pangkal aorta dan di pangkal arteri pamonari. Okey. Ni, nombor ni. Okey. Arteri tadi, memang arteri ni, ini arteri ya bila keluar daripada jantung, aorta ni arteri. Ah uh, aorta ni arteri. Uh, ini bukan aorta, ini ah uh, ini aorta sebab dia daripada sini. Uh, yang biru ini ini arteri pamonari. Okey, jadi arteri pulmonari ini pergi ke paru-paru, yang aorta ni pergi ke seluruh badan, dua-duanya akan membawa darah keluar daripada jantung. Jadi dalam arteri sendiri, arteri yang belah luar ni sebenarnya dia tidak ada injap. Tapi injapnya berada di pangkal. Maknanya kalau awak tengok injap ni berada dalam jantung dan dia selepas injap tu baru ada aorta dan arteri pulmonari ni. Jadi kat sini tu sebab dia kata kat sini. Okey. Uh, di arteri tiada injap kecuali injap pangkal injap sabit di pangkal aorta dan di pangkal arteri pulmonari dan injap sabit ini pun sebenarnya di dalam jantung itu eh. jadi arteri sebenarnya tak ada injap ya yeah? okey so vena mempunyai injap untuk mengekalkan aliran darah sehala okey aliran darah sehala ni sebenarnya uh, kenapa vena ada injap ya? Eh? Uh, mungkin uh, kalau siapa yang pernah belajar form 3 dengan saya mungkin saya dah terangkan uh, mungkin cik cik form 3 awak pun dah terangkan form 3 eh, saya tak ingat minta maaf lah saya tak ingat ya eh, awak belajar masa bila form 3 kot ok jadi kalau misal kata kenapa vena ada injak? ok satu perkara awak kena ingat Okey. kalau kita ada orang ha, saya buat simple je Allah orang apa ni Okey. Okey. sekarang jantung kat sini ha, jantung dekat situ jadi bila jantung ni pam darah dia auta tadi dia akan hantar darah ke atas, ke kepala dan sebagainya dan ke kaki. Okey. Dan bila ja, da, salur darah tu berasal dari jantung yang keluar, ini semua arteri. Cuma nama dia special lah Ini auta ke atas ke bawah ni auta tapi sebenarnya arteri ni ada banyak lagi cabangan eh. Okey. So maka dia tak per, uh, dia tak perlu injap sebab bila darah ni pam memang darah itu akan pergi ke kepala sebab tekanan darah pada jantung tu kuat. Bila darah tu pam kita bayangkan satu pam dia memang mampulah pam darah ke atas ke bawah memang lagi tak ada masalah lah sebab graviti. Okey, masalah ini sekarang awak bayangkan, katalah darah tadi sudah sampai ke hujung kaki, dah sampai ke kaki ni. Kita tahu darah ini adalah satu peredaran. Jadi darah ni daripada kaki ni dikena panjat balik pergi ke jantung. Dan kita tahu tadi daripada arteri, okey tekanannya tinggi sampai di kaki ada capillary, kemudian nak naik balik ke jantung dia akan naik ikut vena. Jadi awak bayangkan sebenarnya darah dalam kaki ni tadi dia kena naik balik pergi ke jantung. Dan dalam keadaan yang kita kata tadi, vena ini tekanan dia rendah. Macam mana darah tu nak naik balik? Ha, okay? Dia bukan ada pump daripada kaki ni. Pump darah tu naik ke balik ke jantung. Tak ada. Jadi, dia perlukan injap. Jadi, vena perlukan injap. Okay. Macam mana injap ni berfungsi sebenarnya? Okay. Katakan ini salur darah. Okay. Katakan ni injap. Okay. Sebenarnya injap uh, selalu vena semua salur darah ataupun vena yang naik balik ke jantung ini dia ada banyak injap eh dia maknanya daripada sini awak bayangkan dia ada injap ada injap ada injap salur darah dia tu sini ada injap sini ada injap dari bawah nak naik balik ke jantung ni okey sebab apa okey right okey sekarang ni awak bayangkan gini ini salur darah okey daripada jantung ni kita ada aorta okey ni aorta tadi dia sampailah ke kaki tadi Okey, sampai ke kaki. Jadi darah daripada kaki ni dia nak balik ke jantung melalui vena ini. Okey. Jadi vena ini kenapa kena ada injak? Okey, satu yang logiknya adalah kalau fikir secara logik, darah cenderung mengalir ke bawah sebab kita ada graviti. Okey, jadi isu ni sekarang kita tahu tekanan dalam vena adalah rendah. Jadi tekanan darah dalam vena adalah rendah. Jadi tekanan mengharapkan tekanan vena saja tidak mampu untuk tolak balik darah ke atas apatah lagi sebab ada graviti. Jadi memang kita tahu jantung ni akan mengepam. Setiap kali pam darah tu akan tolak dia akan pergi ke kaki dan sedikit darah itu akan naik juga sebab bila ada darah yang turun memang kena ada darah yang naik kan tetapi oleh kerana bila dah sampai ke kaki tekanan darah tu rendah setiap kali dia naik darah itu cenderung turun semula dia tak dia tak terus naik sampai ke jantung balik sebab tekanan dia rendah jadi apa yang berlaku adalah kita tahu injap ini adalah satu bahagian yang penting untuk apa uh, injap adalah uh, satu fungsi utama injak adalah membenarkan aliran darah dalam satu arah saja. Jadi begini. Awak bayangkan jantung ni pam. Bila jantung ni pam, darah akan pecut lah. Ha, sebab ini atri kan. Dia akan pecut sampai ke kaki dan awak bayangkan tekanan dia makin lama makin rendah sebab lagi jauh dia daripada jantung, tekanan akan makin rendah. Dan bila dah lalu capillary, tekanan dia akan makin rendah. Tetapi kerana ada jantung ni mengepam, darah ni akan naik juga sebenarnya. Okey. Tapi sampai satu kedudukan, darah tu akan turun balik. Okey. Sebab tekanan tak cukup tinggi. Jadi, untuk mengelakkan darah ini turun balik, dia ada injap. Ha, apa injap ni buat? Maknanya, kalau darah tu mula-mula ada di titik A. Okey. Kalau darah tu asalnya ada di titik A. Bila darah itu sudah naik ke titik B. Okey. Okey. Kalau tiba-tiba dia turun balik, dia tidak akan patah balik ke titik A sebab di sini ada injap. Dia akan berhenti sampai injap ni saja. Okey? Dan apabila darah itu pam lagi sekali, yang di titik B ni dia akan tertolak sikit ke titik C. C. Dan uh, oleh kerana graviti dan tekanan yang rendah, dia daripada titik C ni darah ini cenderung untuk turun balik. Tetapi kerana bila sampai di injap ini C ni tak boleh turun balik ke B kerana ada injap. Jadi dia akan berhenti sampai injap ni je. Jadi seterusnya bila ada tekanan daripada jantung darah itu naik lagi dia akan pergi ke titik D. Okey. Dan dari titik D kalau dia turun balik dia tidak akan turun ke titik C sebab di sini ada injap. Jadi maksudnya darah tu naik perlahan-lahan-lahan sampai balik ke jantung. Itu sebab vena kena ada injap. Okey. So nanti awak bolehlah search ya, dalam internet, dalam YouTube uh, kalau awak boleh cari ataupun nantilah tengok kalau uh, saya boleh dapatkan video nanti saya tunjuk awak uh, bagaimana uh, apa injap itu berfungsi ya dan kenapa vena itu perlu ada injap supaya darah itu boleh kembali ke jantung ya. Uh. Okey. Jadi itu saja. Alright. Dan uh, untuk kali ini uh, sebenarnya tentang Ah ni, ah, nak, apa? Ini, ah, nanti di bahagian ni nantilah saya akan tunjuk kepada anda tentang bagaimana ah, uh, apa injap itu berfungsi di vena. Eh? Pengecutan otot rangka di sekeliling vena ini adalah dia menerangkan macam mana ah, uh, darah itu dibawa naik ke jantung melalui vena yang mempunyai injap. Okay, jadi uh, nantilah bila masuk bahagian ni nanti saya akan tunjukkan awak video itu. Cuma setakat ni tadi saya terangkan dulu. Eh? Okay, jadi itu saja untuk bahagian salur darah.